Hai semua dan selamat datang. Pernah tak anda terfikir, apa sebenarnya yang membuatkan anda jadi diri anda? Daya misteri yang membentuk cara kita berfikir, merasa dan bertindak? Ha, hari ini kita akan cuba bongkar kod personaliti. Apa yang menjadikan kita semua unik? Jadi, jom kita mulakan. Ini soalan yang besar kan? Soalan yang rasanya semua orang pernah tanya pada diri sendiri. Adakah ia datang dari genetik, cara kita dibesarkan atau pilihan-pilihan kecil yang kita buat setiap hari? Dalam beberapa minit ni kita akan teroka apa kata pakar psikologi tentang teka-teki ini. Okey, ini plan kita untuk hari ini. Mula-mula kita akan fahamkan dulu apa maksud personality. Lepas tu, kita akan kenal dengan lima sifat utama. Ini rangka kerja yang paling popular dalam psikologi. Seterusnya, satu perdebatan menarik, adakah personality kita atau situasi yang lebih kuat? Kita juga akan tengok macam mana ahli psikologi ukur benda ni. Dan akhir sekali, kenapa semua ini penting dalam hidup kita? Baiklah, jom kita masuk bahagian pertama. Sebelum kita pergi lebih jauh, apa sebenarnya yang kita maksudkan bila kita sebut personality? Penting untuk kita semua faham perkara asas yang sama. Okey, perkataan paling penting kat sini ialah corak ciri. Ini bukan pasal mood kita yang kejap okey, kejap tak okey. Gembira hari ni, esok murung. Bukan, ia lebih kepada kecenderungan kita yang konsisten. Awak ni jenis yang secara semula jadi suka ambil risiko atau lebih berhati-hati? Dalam kumpulan, adakah awak orang pertama yang akan bersuara atau lebih suka jadi pemerhati? Ha, corak-corak macam itulah yang membentuk personaliti anda. Penting untuk kita faham perbezaan ni ya. Personaliti anda bukan mood yang berubah-ubah dan bukan juga bakat anda macam pandai main gitar. Ia lebih kepada enjin dalaman kita yang stabil yang menjadikan tindakan kita boleh dijangka. Kawan-kawan anda tahu sama ada anda ni jenis yang on je untuk rancangan spontan atau tidak sebab mereka dah kenal corak anda. Seterusnya, macam mana ahli psikologi nak susun semua perbezaan antara manusia ni? Nah, mereka gunakan satu model yang sangat hebat, dikenali sebagai lima sifat utama atau the big five. Cara paling senang nak ingat ialah guna akronim ocean. Model ni sangat berpengaruh sebab ia berjaya ringkaskan perbezaan personaliti manusia yang sangat kompleks kepada lima dimensi utama je. Jom kita bedah siasat satu persatu. Pertama, O untuk openness atau keterbukaan. Cuba bayangkan kawan anda yang sentiasa nak cuba restoran baru yang pelik-pelik atau pergi tengok pameran seni yang abstrak. Kemungkinan besar tahap keterbukaan dia tinggi. Sebaliknya, orang yang suka order benda yang sama dan pergi bercuti ke tempat yang sama setiap tahun, mungkin tahapnya lebih rendah. Tak ada yang betul atau salah tau. Cuma cara kita mendekati dunia ni berbeza. Kemudian, C untuk conscientiousness atau sifat berhati-hati. Ini semua pasal disiplin diri. Orang yang skor tinggi dalam sifat ni selalunya orang yang kita harapkan untuk rancang percutian satu geng. Mereka teratur, tepati masa dan fokus pada matlamat. Orang yang skor rendah pula mungkin lebih spontan dan fleksibel tapi mungkin juga lebih mudah jadi kelam kabut atau suka tangguh kerja. E untuk ekstroversi. Ini senang je nak faham. Ia tentang dari mana kita dapat tenaga. Seorang ekstrovert akan rasa bateri dia penuh lepas pergi parti yang meriah. Sebaliknya, seorang introvert pula mungkin rasa bateri dia habus dalam situasi yang sama dan dia perlukan masa bersendirian untuk charge semula tenaga sosial dia. E untuk agreeableness atau sifat bersetuju. Ini pula tentang kecenderungan kita untuk bekerjasama dan berbaik-baik dengan orang. Orang yang skor tinggi selalunya mudah disenangi dan cuba elak konflik untuk jaga keharmonian. Orang yang skor rendah pula boleh jadi lebih degil dan suka berdebat, tapi pada masa yang sama, merekalah yang lebih berani pertahankan apa yang mereka percaya walaupun ia tak popular akhir sekali N untuk neurotisisme. Bayangkan dua orang, dua-dua tayar kereta pancit. Orang yang tinggi neurotisisme mungkin terus fikir, habislah hari aku dan jadi sangat stres. Orang yang rendah neurotisisme atau tinggi kestabilan emosi pula mungkin akan mengeluh sikit tapi lepas tu dia akan tenang dan mula cari jalan penyelesaian. Ia tentang cara kita beri respons kepada tekanan hidup. Jadi, kita dah ada lima sifat utama ni, tapi adakah ia cerita penuh? Ini membawa kita ke bahagian tiga dan satu perdebatan yang sangat besar dalam psikologi. Individu lawan situasi. Adakah kita ni sentiasa ikut sifat dalaman kita atau keadaan sekeliling yang sebenarnya lebih berkuasa? Cuba fikirkan, anda mungkin seorang yang pendiam dalam kelas tapi bila dengan kawan-kawan rapat, anda jadi orang yang paling bising. Jadi mana satu diri anda yang sebenar? Inilah intipati perdebatan antara individu lawan situasi ini. Okey, ada dua camp kat sini. Camp personality kata sifat dalaman kita lah yang meramalkan tingkah laku kita secara umum. Tapi camp situasi pula tunjuk contoh macam eksperimen Milgram yang terkenal tu. Di mana orang biasa sanggup bagi renjatan elektrik yang menyakitkan pada orang lain hanya sebab seorang penyelidik berkut makmal suruh buat. Jadi siapa menang? Sebenarnya kebanyakan ahli psikologi hari ini setuju ia adalah gabungan kedua-duanya. Personality kita mungkin macam tetapan asas kita tapi situasi yang kuat boleh paksa kita semua bertindak di luar kebiasaan. Baiklah, kita dah bincang apa itu personality. Sekarang, untuk bahagian empat, macam mana ahli psikologi ukur benda ni? Mereka ada beberapa cara yang agak menarik. Tiga kaedah utama ialah laporan diri, di mana anda sendiri jawab soalan tentang diri anda, laporan pemberi maklumat, di mana kawan atau keluarga pula yang nilai anda, dan ukuran tingkah laku, contohnya dengan menganalisis profil media sosial anda. Setiap satu ada kelebihan dan kekurangan, jadi penyelidik yang bagus selalunya akan guna gabungan ketiga-tiga kaedah ni. Ada satu kaedah yang sangat menarik, dipanggil kaedah empirikal. Macam ni cara ia berfungsi. Katalah anda nak cipta ujian untuk kenal pasti juruterbang jet pejuang yang hebat. Daripada tanya soalan yang jelas macam adakah anda berani, anda bagi beratus-ratus soalan rawak. Mungkin salah satunya ialah adakah anda lebih suka mandi daripada berendam? Nampak macam tak relevan kan? Tapi kalau secara statistik, kebanyakan juruterbang yang cemerlang jawab ya untuk soalan tu berbanding orang biasa, soalan itu akan dimasukkan ke dalam ujian. Logiknya bukan pada soalan itu sendiri, tapi pada kuasa soalan itu untuk membezakan antara kumpulan. Ia bukan pasal kenapa ia berfungsi, ia cuma tentang fakta bahawa ia berfungsi. Okey, bahagian terakhir. Kenapa semua ni penting? Adakah ini sekadar teori yang seronok untuk dibincangkan? atau adakah personaliti kita betul-betul membentuk takdir kita? Ini mungkin satu kenyataan yang besar, tapi kajian memang menyokongnya. Sifat-sifat teras kita adalah peramal yang sangat kuat tentang macam-macam perkara penting dalam hidup, daripada kejayaan kerjaya sampailah ke kebahagiaan rumah tangga kajian telah menemui kaitan yang sangat menakjubkan. Contohnya, tahap sifat berhati-hati yang tinggi secara konsisten meramalkan kejayaan di tempat kerja dan grade yang lebih baik. Sifat bersetuju dan kestabilan emosi pula sangat penting untuk perhubungan yang bahagia dan stabil. Jadi, walaupun personaliti anda bukan takdir mutlak, ia pastinya memberi kita kecenderungan untuk melalui laluan hidup tertentu ini satu perkara yang menarik. Walaupun kita semua akan jadi lebih matang bila usia meningkat, kedudukan kita berbanding dengan orang lain selalunya kekal sama. Fikirkan macam ni. Kalau anda orang yang paling ekstrovert dalam kalangan kawan-kawan masa sekolah menengah, anda mungkin akan jadi lebih tenang pada umur 40. Tapi, bila anda pergi reunion, kemungkinan besar anda masih akan jadi antara orang yang paling ramah dalam kumpulan tu. Ini membawa kita kepada soalan terakhir. Walaupun kajian menunjukkan personaliti kita sangat stabil terutamanya lepas umur 30, perubahan itu masih mungkin. Cuma ia memerlukan usaha dan kesedaran diri. Jadi, saya tinggalkan anda dengan soalan ini. Jika anda boleh ubah satu aspek personaliti anda, apakah ia dan kenapa? Fikir-fikirkanlah. Terima kasih kerana sudi meneroka topik ini bersama saya.